Menjelang Sukan SEA Kuala Lumpur 2017, 38 jenis sukan melibatkan 403 acara disenaraikan Majlis Olimpik Malaysia MOM selepas meneliti rayuan daripada pelbagai persatuan sukan. Daripada jumlah itu, 4 jenis sukan adalah sukan tambahan iaitu lawan pedang, judo, muay dan triathlon yang akan dipertandingkan dalam 61 acara. Menurut Presiden MOM, Tunku Imran Tunku Jaafar, keempat-empat sukan tersebut dipilih berdasarkan kriteria yang telah ditetapkan badan induk itu. Judo and triathlon sports that are Olympic sports are popular and we had a lot of appeals not only from Malaysia Federation but also for the international of our members in the SEA Games Federation, and so we considered it, and adding them would be beneficial to the games. MOM sebelum ini menyenaraikan 34 jenis sukan dan 342 acara untuk Kuala Lumpur 2017. Senara lengkap jenis sukan dan acara itu akan dibentangkan dalam mesyuarat Persekutuan Sukan SEA pada 13 dan 14 Julai ini.